satu rutin yang organize. Organize, systematic, supaya supaya apa? Kenapa kita perlu organize gaji kita, kewangan kita? Why? Why? Organize kewangan ni sebenarnya simple je. Kita kena ada satu rutin. Dapat gaji je, ada satu rutin. Kita tahu dah, dapat gaji, oh, duit keluar macam ni, macam ni, macam ni, macam air. Memang duit keluar macam air. Itu tidak dinafikan. Ha. Tapi air itu dia mengalir ke mana? Kita nak tahu tau. Kita tak boleh dah tak tahu. You all dah bekerja berapa lama dah? Orang yang baru kerja, mungkin dia kata, oh, saya tak tahu. Okay, boleh dimaafkan. Tapi orang yang dah bekerja bertahun-tahun, kalau kita tanya, eh, gaji you habis pergi mana? Kalau jawab tak tahu, maksudnya kita tak ada sistem. So kita nak lebih systematic 2024 ni. Kenapa? Kena tahu dulu kenapa. Kenapa kita systematic ni? Supaya gaji kita maximize kita guna. Supaya kita boleh nampak kebocoran-kebocoran gaji kita ni. Bila kita nampak maximize apa yang kita boleh guna duit kita, kita boleh save more. Saving more, invest more. Untuk apa more-more ni? Belanja more pun boleh juga, tak ada masalah. Belanja more pun boleh. Supaya apa yang kita guna dengan duit kita tu, kita maximize lah, ikut apa yang kita nak. Sometimes kita terbocor duit, beli benda yang kita sebenarnya tak nak pun, rugilah rugi. Penat kerja kan? Saya punya payday routine ni, paling senang you all bagi 5 ni. Cash, e-wallet, credit card, auto debit, kena transfer. Anda ambil kertas je, tulis 5 ni, lepas tu kat tepi tu anda kena tahu anda guna cash untuk apa. Contoh ni, bagi mak bapak. Saya bagi mak ayah saya, saya guna cash. So saya cash out siap-siap. So you have to know you guna cash untuk apa, berapa RM. Supaya bila organize system, payday rutin kita, dapat gaji, kita akan keluarkan amount cash yang kita nak guna ni. Lepas tu pasar, pasar malam dan pasar pagi, kedai-kedai yang guna cash, memang saya withdraw cash. So saya withdraw cash, payday rutin, saya dah ajar lama dah. Kita withdraw cash sekali sahaja setiap bulan. Jangan pening-pening nak beratur, every time nak ambil duit, baru nak cocok, pening tau. Jadi kita guna gaya, sekali sahaja withdraw cash. So cash yang kita guna tu, kita masuk dalam cash envelope. So kita guna cash envelope, and then kita akan segregate ikut keperluan kita. Groceries, kita dah set dah, grocery RM500 sebulan. So that is the money yang kita nak guna every month. Cash duit sekolah anak, ya, betul. Cash duit sekolah anak, betul. Okay, terlupa pula. Okay, so itu cash, itu cash. So anda boleh guna cash envelope system. So this is cash envelope. Yang ini kita ada buat sekarang, limited edition Dah nak habis dah, dah tak nak jual dah yang ini. Anda tak nak jual dah cash envelope. So habis-habis, you all boleh cari banyak new seller sekarang yang jual cash envelope. So tapi di TikTok kita ada sikit lagi cash envelope ni. You boleh beli hari ni dengan cash flow cantik. Special price. Bag nombor 6. Tak tahulah bag nombor berapa, carilah. Okay, so this is cash envelope. Sebulan dapat gaji, withdraw sekali sahaja sistem dia. So masukkan macam ini pasar malam. So bila kita nak pergi pasar malam, ambil necessary je, RM40, RM50 pergi shopping pasar malam. So payday routine, cash tadi ingat keluar sekali sahaja. Lepas tu e-wallet. Apa e-wallet yang anda guna? Orang lain maybe tak guna. Kita tak payah tiru orang lain. E-wallet yang anda guna sekarang. Touch and Go, May, apa lagi? Saya guna Touch and Go, e-wallet, yes. Kalau anda isi minyak. Isi minyak tu sekali saja, dapat gaji terus isi minyak. We have to know amount kita isi minyak berapa sebulan. Kenapa kita buat macam tu? Supaya along we go, kita dah ada budget untuk benda-benda yang memang kita guna ni. Minyak, makan. Sebulan kan kita guna minyak, sebulan kita guna makan. So kita dah bayar siap-siap. Grab. Grab penting, grab. I understand. Okay, so grab, isi siap-siap. You have to know sebulan you guna lebih kurang berapa. Isi siap-siap. Kalau hujung-hujung bulan tu agak-agak nak habis tu, kat situ lah dia dah tak awareness, kita berjimat cermat sikit. Okay, and then credit card anda, kalau anda credit card user, anda kena tahu amount yang anda charge kat credit card yang recurrence ni berapa sebulan. Sebagai contoh, insurance, subscription, segala flick-flick tu lah, view. Okay, anything yang anda subscribe tu, Astro kan, yang anda subscribe tu,
berapa total sebenarnya sebulan yang anda every month kena bayar kat credit card sebenarnya? Sebab ini sebenarnya monthly budget kita. Kita bukan kena bayar sesuka hati tau. Kita kena bayar ikut gaji. Gaji je kita tahu credit card kita hutang 555. 555 untuk bayar semua benda recurring bills dekat credit card. Faham ke? Faham ke? Tak faham tanya ya. Okay, and then auto debit. Apa yang kita auto debit? Auto debit can be macam loan, loan kereta, apa lagi auto debit ya? PTPTN, SSPN. So semua ni kita dah set up auto debit tadi kan. Jadi kita kena tahu amount dia berapa. Amount dia berapa? So katakan auto debit anda total 1000. So anda kena tahulah, oh okay, okay, kena standby 1000 ni. Okay. So lagi satu, manual transfer. Yang anda kena transfer untuk contohnya loan, loan rumah anda dekat bank lain, bank X. Anda gaji bank Y. So anda kenalah transfer ke bank X. Betul? Ah, kalau tak transfer kita terlupa. Jadi kita ada satu dah rutin yang bila kita dapat gaji, kita tahu dah nak guna semua ni. Kita dah tahu dah nak transfer semua ni. Zuzazazaz terus transfer. Terus cash, terus e-wallet, terus credit card dah tahu dah amount nak bayar. Kita tak nak menggagau, eh credit card nak kena check. Every month nak kena check credit card kena bayar berapa. Ni yang yang recurring, recurring. Alright? So ini adalah rutin organized system yang bila anda buat, insyaAllah sebenarnya anda dah first step urus gaji secara systematic. So kita nak tahu amount-amount ni dulu. Boleh? Amount-amount ni tulis atas kertas je. Tulis atas kertas je. Ambil satu A4 paper, tulis. Okay? So malam ni, weekend, cuti Chinese New Year ni, boleh duduk sit dengan spouse anda, suami anda, isteri anda. Bincang. Dia tak bincang, dia gaduh. Kita akan gaduh. Mula-mula kita gaduh sikit lah. Kenapa credit card you ada suka ni? Ya, contoh. Ada suka ni, bola-bola kan? Kita pun tak tahu punya selama ni. Now kita tahu. Okay, so kita tak boleh lah. Kita pun nak juga shopping kan? Jadi kita sebenarnya kena tolerate. So husband and wife kena duduk dan tahu perbelanjaan seisi keluarga, seisi rumah. Dan of course kita kena letak kita punya amount belanja shopping kita. Isteri shopping berapa, suami shopping berapa, kena ada untuk keharmonian rumah tangga. Tak boleh strict sangat, tak boleh. Tapi strict ni sebenarnya depends on your cash flow. Kalau cash flow anda mantap, cun ada baki, tak ada masalah nak joli-joli ni. Okay? Okay. Bagus ke kalau preload credit card dengan amount yang akan pakai for recurring? Kita dah bayar siap-siap. Boleh. It depends on you. You nak dia charge dulu baru you bayar ke? Masalahnya kita tetap bayar dengan gaji bulan tu. Kita nak credit card ni bayar untuk gaji bulan tu. Bukannya gaji bulan depan tertangguh-tertangguh terlupa bayar credit card. Kita tangguhkan. So kalau you nak bayar awal bulan ke, you nak bayar tunggu dia dia tunggu dia swipe dulu, charge dulu credit card, it's up to you. Okay? It's up to you. Alright. Yang penting kita tahu amount dia. Ini bila kita dah bayar, dah dapat gaji, dah tolak segala macam, tapi credit, baki duit gaji kita tinggal RM500, tapi credit card kita tahu recurring credit card kita RM555. So sebenarnya apa yang dalam tu sebenarnya yang kita nampak? Sebenarnya apa yang kita nampak kalau baki cash kita, baki gaji kita, tapi credit card kita tak bayar lagi, maksudnya kita berhutang dengan credit card. Itu yang credit card kita every month bernaik-naik tu. Where you can see ni, anda boleh nampak ni dekat saya punya budget spreadsheet. Budget spreadsheet kita mana? Takpe. So budget spreadsheet saya ada buat, kita ada The Cashflow Edit, kita ada keluarkan budget spreadsheet where anda sebenarnya boleh nampak ya, anda punya spending dengan anda guna credit card sebenarnya okey ke tak okey. Terus boleh nampak kalau anda isi real time. Budget spreadsheet kita tak letaklah kat sini kan. Tapi ada dekat link kita, anda boleh tengok link in bio. Budget spreadsheet if you isi every day real time, you akan macam uish, gaji aku tak cukup menampung segala perbelanjaan bulan ini sebenarnya. Especially you put on credit card. If you charge banyak benda on credit card, you boleh nampak sebenarnya kita duk menggunakan credit card. Kita credit card ni the issue is kita tak rasa dia keluar sebab kita swipe sahaja. Duit kita tak keluar dari bank. We pay later. Pay later we forgot.
Bukan forgot, buat-buat terlupa. Boleh? So kita tunjukkan budget spreadsheet kita. So our budgeting tools, kita ada planner. Planner works perfectly untuk semua orang. Tengah sale, beg kuning nombor 1, 2, 3, 4, 5. I don't know. 1, 2, 3. Ini beg kuning berapa? 1. Beg kuning 1. 2. So kita dah dalam budget planner ni dah 4 tahun, 5 tahun. So semua video guide semua dah lengkap. Credit card atau debit card mana lebih baik? Depends on your cara you urus gaji. Adakah anda seorang yang boros? Kalau anda boros, use debit card. Kalau anda okay, no problem, you bayar on time everything, then you can use credit card. So this is all our budget planner. Nanti saya akan buat live budget spreadsheet. Kita isi budget spreadsheet macam mana nampak. Tapi semuanya saya dah letak dekat Instagram, dekat TikTok pun ada. Budget spreadsheet ni kita dah buat for Malaysian mengikut gaji anda. Okay, so kita akan nampak ya. Kita spending, kita ni berapa persen, ni spending. So kita orang kata kita kena save 20%. Anda isi je budget spreadsheet, anda boleh terus nampak anda punya spend, anda punya saving 20% ke tak. Anda kena isi transaction je every month. Macam anda isi kalau anda ada apps tracker, macam anda isi. Free ke pensan you kalau free? Siapa yang tanya ni? Kalau kita bagi free, I cannot survive in this industry. So it's not free. Ini kita jual budget spreadsheet, pernah kita buat. Kita ada 3 versi ikut gaji anda dapat bila. 25 hari bulan, 1 hari bulan ataupun 20 hari bulan. Anda boleh pilih gaji yang dekat-dekat. Kita dah ada video cara anda nak beli file yang mana. Macam mana nak purchase, link dekat bio saya. Don't worry, RM35 sahaja. And I bagi tahulah tips, you buat master copy, you boleh guna bertahun-tahun. Tapi kalau boleh tahun depan jangan lupa beli new version kita orang, okay?